sebelum kita masuk ke pelepasan domestik tuh antara Sarawak. Traveling make a flight and yeah, as you can see kami manusia dekat stop. Ini pun video ya anak. Kita kat ya Menteri Puteri ya. Masuk okay. Nginang-nginang rusak lah. Good morning dari airport Miri. Airport Miri. Good morning dari airport Kuching International Airport. Kami itu dari Art Like Extreme YouTube channel. So for today's vlog, kami akan menuju ke Miri for the first time ever in my life. And setelah 2 tahun sit pergi traveling pakai flight. And yeah, as you can see, kami manusia dekat stop. Yeah. So, airport agak pack pada pagi tu. And I hope you guys enjoy the vlog throughout the times that kami akan pergi ke Zinon. And it is time for us to masuk dulu sebelum kami orang pergi ke makan dulu lah for a little bite. Pergi ke tempat check up. So I have to turn off the camera first. My sejahtera, mau buka My sejahtera dulu. So kita nak cek My Sejahtera dulu sebelum kita masuk ke pelepasan domestik tu antara Sarawak sendiri. And we'll be endorsed by him. Okay. My Sejahtera, okay, sekarang saling buka. Okay, thank you. So, sampai ke top. Need to remove my camera first. So, kita dah settle check up dekat situ. Sementara ya kita nunggu bat. So, yalah. And this is Moon. Yeah, of course. Yes. So, this is first time lah kita traveling lah. Dah sekian lah. And he is holding the same GoPro as mine. Okay, sudah? Ready? All set. Tunggu bah lah. Enggak. Tangga. Kill. With our strong legs. Itulah lagi kita berbicol. Ini nama lah. Berbicol na to. Hah? Pagayanya. Tapi ni orang. So, lama dah
sinangga epot kita to. Tama dah sinangga. Setelah sekian lama si nangga epot dah. To bolah first time. Wah, dah kuasa 2 tahun lah. 2 tahun dah. Sudah si pergi ah. Yay. Tahun dah kena kan dapat. Table dia. Oh, dapat insya-Allah. Boleh, boleh. So, hope you guys yalah enjoy the our video vlog sepanjang memang di Miri. And this is just a start. Belum terbang lagi. Kami Miri pun lagi masih di Kuching. So, kena tahu kita lagi tengah cari pilih makan lah. Bukan nak makan. So, sementara nunggu kita cari makan tu, I would like you guys to subscribe to our channel. And thank you for the support yang kita orang beri kepada orang. And I appreciate all of the support that you have given. And kita pergi sini tau. Nasi. Tu buka. Tu makan tak tadi ni? Oh, dah ready. Ya lah, dua dah nampak makanan dah dalam flight Air Asia. Add on RM10 lah. Okay lah, RM10. This now or never. Free air ya. So rasa boleh duduk ikut SOP Orona. So boleh duduk lebih daripada 2 orang dalam sikit meja. Pasal lah rasa orang diri duduk. Sampung meja. Ok lah. Si, siapa? Takut tak rasa balik tak? Together, yeah. Lalu keluar. Nak rasa? Balik tak lalu together tu? Yeah. Dato' dek. Yeah, Dato' yeah. Mok lah, boleh. Aku cik dah rasa nak makan papa tak mu. Aku rasa nak reserve the can of flight. Mungkin, apa nama? Tambah apa kata orang cik? Makan langsung. Makan apa ya? Gua dah, aku lupa dah tu. Pergi Bali. Oh, makan lagi? Jalan ho. Cik aku yang aku bayar ya. Pergi je. Aku si tahu, aku takut kau si mau balik ya. Aku mana? Kau di Batam juga. Aku nang lupa dah satu yang pergi Bali. Sialah, balik lah kita sama sini makan. Boleh. Okay, macam ni temu bual lah. Yeah, temu bual lah. So, kepada yang baru join Kamerapun channel, baru tangga Kamerapun channel tu, please subscribe to our channel, Flag Extreme YouTube channel. And Kamerapun, Kamerapun bukan sahaja pula vlogging ke semua content. It's not about that only. Tapi if you want to look more into our business, we have kita pula bisnes apa macam ni lebih ke penjualan accessories gadget online, secara online. And we also have service membaiki telefon pada waktu tertentu. And if kita berminat, kita boleh WhatsApp kami orang dekat link dekat YouTube tu. And also boleh lupa follow kami orang pun page Instagram KX Atlet Extreme. And follow kamera pun Facebook channel, Facebook page Act Like Extreme Gadget. So yeah, this itu dia. Sorry lah geng, belum nak kalah lagi vlogging pakai apa nama GoPro tu. Dah mana ranjak siapa beli sini ni.
berapa tak? Pukul 10 lah. Pukul 10. Kita boarding sini lah. Kita punya. Haa, I see. Oh, Oreo. Sebelum kita turun, kita makan Oreo. Oreo lah, ada makanan dalam flag lah. Buat kejut pun? Eh, buat kejut? Ya, tak lah. Enak. Dengan lupa mikir lah. Boleh domo. Komen apa? Teh suam. Ini teh suam. Teh si suam. Teh si pan. Bukan lah suam. Ini dia lah kau. Belakangannya. Oh, teh si suam lah. Teh O lah. Teh si. Teh si. Teh. Apa nama? Teh dengan apa kata orang tu? Susu lah. Musik dah tengok je. So memang decided not to eat lah kat situ. Because kita ada, apa nama kata orang? Kita ada makanan in-flight menu yang dah di-order through AirAsia apps. That one's going it. And kami order teriyaki chicken lah. So, sudah habis pun order apa? Semua ada nasi biryani. Yes. Corona. Bang. Abang Sadu. Yeah. Udah makanannya. Okay, air kita berapa dek? Ringgit. Tapi ni aja. Full dah. Okay ni. Hah? Bayar ya? Oh, 4 dah. Dengan ni apa? Tulak tulak kan? Oh, tulak ya, tulak nak apa sih tega? Ah, ringgit dah lah. Kau bayar tulak. Teh, sebelum naik flight first, cuma teh. Masih nak lipat video lah nak. Kita kat ya, macam puteri lah. Masih kau nginang-nginang pusat lah. Si jelas silap tadi mah. Kan yang dalam casing. Yalah. Casingnya waterproof lah. Aku try to save for around 15 minutes so long. Aku cari tu. Oh, okay anak. Sini kau pergi PMG Pharmacy. Oh. Bapak 10. 15. So, cik tu tu. Tuknya. Oh, tu kan? Free. Oh, kau sekali, beli. Beli sekali lah. Kau beli sanitizer ni aku dapat free lah. Kau, oh, kita semua sama dengan aku tu. Cik lain macam lain. Okay, F94. Oh, aku nak cari. Aku lebih suka macam tu. Aku lebih suka macam tu. Udang gusi sakit. Benda yang ni kan keras tengah tu. Oh, macam awal lah tuan tam. Ambil lah. Apa nama? Situk berlain. Yeah. Di belakang kamera, orang di belakang kamera. Orang di belakang kamera. Suaranya entah-entah dengar juga tadi. Memang dengar lah. Cik, nyeri ni maksud tu. Bahasa asap lah. Empat dua ahim. Ya, aras dua ahim. Empat kesunyian. Si, bat gini majin, ni tau. Ya, main apa nama? My GF, imagine, yeah, just imagine, my GF is traveling with me. Say. Hehehe.
guys, dah cukup ke Asia guys. Belum. So part of the last time, kami orang tu pergi apa nama, check in dekat Pantai Putri, and the latest one is dekat Permata Pugu. So this time kita akan cuba yalah pergi lebih jauh lagi lah daripada Kuching tu. Yeah, daripada Kuching kan nanti selfie sikit tak? Wait, berapa kuda? Next year mungkin kita orang pergi Sabah lah, planning Sabah. Kita berpuasa ke Sabah? Cemil. Kita berpuasa ke Sabah. Guys, kita dah prepare for the flight, and kita on the way, kita ada standby awal je lah, pergi ke depannya, and yalah, of course kita akan tunggu dekat gate 3 dekat airport tu. We're gonna have to wait and see first whether we can get inside first. Okay. Seat. Tuh, kita lihat ni. Oh, washroom. I see. Ingatkan dah sampai, tapi kena ada belon dek. Musim ni kali. Apa ucapan kau itu yang kau rasa itu? Happy kah? Happy yes. Sebab tu first time pergi ke Miri. Yeah. First time pergi Miri untuk bukan untuk kerja, untuk for apa nama? Kata orang tu? Pemden. For fun. Yeah. Cari ikan. So Ismu? I'm so happy lah. Yeah, I'm so happy ya. Happy go lucky. Okay, sebe tempat ya lo. Now. Sebe tempat lah. Insyaallah kita. Kita masa depan apa kerja si anak? Nah. Jadi kita jadi orang bune. Lah. Kau tu bini orang bune lah eh. Boleh. So kita masih menunggu flight kita. Dato masih tunggu. Oh, orang hot hidayat. Abang GoPro. Yeah. Sekarang kita masih tunggu queue panjang ni. Pergi masuk ke balon kita pada hari tu. So I think we have to wait lah. Malas nak berkumpul-kumpul semua. To avoid any possibilities. Alright. Okay, let's go guys. Let's go. Kita masuk. Pergi ke
airport. Okay, start. Masuk sini. So I need to ready with my IC and okay. There you go. All set. Kita ambil route yang senang je, malas nak. Baiklah. Bangkah tas tu ni susah. Situ lah langkah sini menelah penuh. Depends on the people. Yeah. So we are off to go to Miri for today. Hello. Yeah, abang GoPro tu. Nice. Mantap. Steady. So, yalah, very excited untuk pergi ke Miri pas kali tu. This is my first time. So, we're off to go. Tengok ah. Tada. Masuk mau skin mesin serah je agak. Okay. You saja, watch out. Ada. Yeah, the airplane, yes. So, maybe a little bit, ya lah. Lambat sikit memang malas masuk awal. Malas tu bergaut, sama je nya. We're in the same boat. So, we're gonna go. I have to off my camera first. Go. Yeah. Kita tunggu queue untuk masuk dalam flight pada hari itu. And tunggu dulu, kita agak-agak queue panjang. Terima kasih.
Kami juga masih lagi sangat kerja keras. Sila dimaklum bahawa beliau juga yang mempunyai injak pernafasan adalah dilarang sama sekali di dalam semua perjalanan Air Asia. Tangan mesti selalu dibasuh atau dibersihkan dengan pembasmi kuman. Dan sekiranya anda mengalami gejala seperti demam, batuk, sesak nafas dan sakit sesak, sila maklumkan kepada anak sahabat dengan sesak. Terima kasih. Oh, inilah. A very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Welcome aboard Asia Flight AK6190 bound for Mary. I'm in Shawnee later this afternoon. This morning, together with my flight, your pilot today is my colleague, Captain Nizam. If everything we can set it, comfort, device, and so we're heading to Miri right now in the flag, and we'll have a few after we have done the flag. And once done by the head comfort, the cabin crew, those close to be on our way. Yeah, on the flight too, it's smooth. Yeah, that's Rahim. Nah, it's been smart. This morning as we take 3,000 feet. Ah, okay. Once we are at the flight, then we have to run 10 minutes. So lagi TikTok kah? So lagi TikTok pula kan? Sempat so lagi TikTok. Sempat so lagi TikTok. Okay. Saya ada Shopee. Masih. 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 So lagi banyak lagi kami siapa dan tunjuk kami. Ya, mana boleh siapa lah sebab plan beres sudah kah? Sampai kembali ke kantor ya. Beres tunjuk sih ya lah. Nah, bila kami akan tunjuk sih ya. Situ aja tunjuk. Kan om biasanya susah aja pasang seat belt. Sama saya gagal deh. Okay guys, lihat ni, si,
Assalamualaikum.
looking for a pilot. Just a bit for information, flying to Miri. We already commencing on descent to Miri Airport. The latest grade we received to be fine with the ground temperature of 38 degrees Celsius. And subject to traffic control, traffic flow at Miri Airport, we estimate time arrival at Miri will be 15 minutes past 12 in the afternoon. Once again, on behalf of the Asian crew for today, we'd like to thank you for flying with Asia. Have a pleasant day. And that is the month for ease of travel. Download the Asia Super app to upload and verify all required COVID-19 and travel-related documents before you check into your flight. Please ensure that you have the necessary documents in accordance with each visiting country requirements. Thank you and have a pleasant day. Traveling sampai Bintulu je, Miri pun si pernah. So this is my first time in Miri, and I hope Miri welcomes me very well. Okay, let's go. So contoh lah apa airport Miri yo. Oh,
Dah lama dah sini flight tu. Dia orang Sakai tu. Dah masa Sakai lah. Oh. Oh. Dah nak silakan lah. Yalah. What a trip. So, yalah afterward kami orang akan pergi ambil kereta sewa yang dah standby. And we're gonna have meet up with, of course lah, sedang yang lain seperti dalam video sebelum tu, Dayat. Dayat dah diomiri lah. Ayah. Miri, you say? Oh. Belum nangga ni pun landa lagi. So, yeah. Looking forward. Sok tau. Sini sok dibasuk kah? Yeah. Guys, I'm dah sampai di BG. Okay, lepas tu kita orang pergi makan. Makan dah. Oh, diet madah, ada tempat dah nyaman. Sana ranca, isi ranca. Belanja. Yeah. Ni belanja, ha, boleh. On. Diet madah ni selesai makan. Pasti tuntut tak stop. Iya mana?